Halo guys, salam sejahtera. Terima kasih masih berada di channel ini. Berita pagi ini saya kongsikan kepada Anda daripada Sinar Harian. Anwar sahkan calon Perdana Menteri. Kuala Lumpur digemas kini mengurusi Pakatan Harapan PH Datu Sri Anwar Ibrahim mengesahkan beliau merupakan calon tunggal Perdana Menteri membabitkan perundingan bersama dengan Barisan Nasional BN. Beliau berkata, BN tidak mencadangkan nama lain dalam perbincangannya bersama gabungan itu. Dan pilihan utama saya untuk jawatan timbalan Perdana Menteri, biar saya jadi Perdana Menteri dahulu, katanya pada sidang akbar bersama kepimpinan PH di sebuah hotel di sini pada Isnin. Anwar berkata demikian ketika ditanya apakah beliau merupakan calon Perdana Menteri dan siapakah calon timbalan Perdana Menteri dalam rundingan antara PH dan BN. Dalam pada itu, Anwar menambah pihaknya tergesa-gesa memberikan akuan bersumpah SD selepas siang di Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Ria Atuddin Al-Mustafa Bilasyah berkenaan melanjutkan tempo masa kepada parti politik. Yang di Pertuan Agung telah memberikan penangguhan sehingga jam 2 petang esok. Kita tak tergesa-gesa, katanya. Al-Sultan Abdullah sebelum ini dilaporkan berkenaan melanjutkan tempo masa kepada parti politik untuk membentuk kerajaan sehingga jam 2 petang esok. Selaras lanjutan itu, parti politik kini memilih tambahan sekurang-kurangnya 24 jam lagi untuk merunding pembentukan kerajaan pasca pilihan raya umum ke-15, sekaligus memakan seorang ahli dewan rakyat yang mendapat kepercayaan majoriti untuk menjadi calon Perdana Menteri ke-10. Halo guys, salam sejahtera. Terima kasih masih berada di channel ini. Berita hari ini saya kongsikan kepada Anda daripada Berita Harian. PRU15 Zahid Ismail Sabri hadir pertemuan BN PH. Kuala Lumpur, beberapa pemimpin Barisan Nasional BN dan Pakatan Harapan PH mula tiba di Hotel Sri. Di sini dipercayai bagi mengadakan pertemuan untuk membincangkan pembentukan kerajaan. Antara wakil daripada BN yang dilihat sudah hadir ialah pengerusinya Datu Sri Ahmad Zahid Hamidi. Turut hadir Naib Presiden UMNO Datu Sri Ismail Sabri Yaakob dan Datu Sri Muhammad Khalid Nurdin. Sementara wakil PH ialah Presiden Amanah Muhammad Sabu Setiausaha Agung, PKR Datu Sri Safiuddin Ismail dan pengerusi PH Melaka Aldi Zahari. Salam sejahtera. Berita hari ini saya kongsikan kepada Anda daripada Berita Harian.
Zahid tiada hak putuskan kerjasama BN dengan PH. Kuala Lumpur, hanya Majelis Tertinggi MT Barisan Nasional BN boleh membuat keputusan berhubung pembentukan kerajaan campuran antara BN dan Pakatan Harapan. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata Presiden Parti Datuk Seri Ahmad Zain Hamidi dan Biro Politik tidak mempunyai hak untuk memutuskan mengenai perkara itu. Presiden tiada hak. Biro Politik pun tiada hak. Hanya MT BN sahaja boleh membuat keputusan, katanya kepada media di sini hari ini. Beliau bersama beberapa kepimpinan BN dilihat sudah tiba di hotel. Di sini dipercayai bagi mengadakan pertemuan dengan Wakil Pakatan Harapan PH bagi membincangkan mengenai pembentukan kerajaan campuran. Sehingga kini Ahmad Zaid yang juga pengerusi BN sudah tiba di hotel bagi tujuan itu. Pengerusi PH Datuk Sri Anwar Ibrahim juga dilihat sudah tiba. Ketika ditanya mengenai jemputan pertemuan ini, Ismail Sabri berkata beliau dijemput setiausaha UMNO Pahang. Semua ahli parlimen Pahang dijemput, katanya. Halo guys, salam sejahtera. Terima kasih masih berada di channel ini. Berita hari ini saya kongsikan kepada Anda daripada Berita Harian. PRU 15 Zahid, Ismail Sabri hadir pertemuan BN PH. Kuala Lumpur, beberapa pemimpin Barisan Nasional BN dan Pakatan Harapan PH mula tiba di Hotel Sri. Di sini dipercayai bagi mengadakan pertemuan untuk membincangkan pembentukan kerajaan. Antara wakil daripada BN yang dilihat sudah hadir ialah pengerusinya Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi. Turut hadir Naib Presiden UMNO Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan Datuk Seri Muhammad Khalid Nurdin. Sementara wakil PH ialah Presiden Amanah Muhammad Sabu Setiausaha Agung, PKR Datuk Seri Safiuddin Ismail dan pengerusi PH Melaka Aldi Zahari. Halo guys.